Dengan? Dengan siapa? Okay, go! Aisha, Aisha. Aku nak, nak apa ni? Nak siarkan orang boleh tak? To the S, to the Y, to the A. Dah kan? Salah nama kau. A, to the I, to the S, to the A, to the A. Go, go, go! Say, Aisha say. Tu lah perasan. Oi, orang kat rumah tengok tingkap. Eh, diam bodoh. Dia tengok betul-betul. Memang aku ketawa serak. Bagus, bagus. Orang tengok betul tu baik lah. Aku nak komen sih orang tengok. Nak komen sih aku tengok lah soning sih muka. Boleh lagi, boleh lagi, boleh lagi. Okay, go. Eh, syar titik tak ada apa. Ah, kau juga yang payung ah. Aisha with payung, payung. Gini, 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 gini. This is a scene with Aisha payung. Cee, cee, cee. Eh, buka lampu, buka lampu, buka lampu. Last jump style. Rindu. Sejak pop. Okay, best. This is the scene where Aisha. Aisha, kau, kau, kasih lagu tu. Kasih lagu tu. Nah, aku berbual lagi tak? This nah, is nah, the nah. scene of Aisha using payung to dance jump style. Eh, lagu ni kau suka dekat spot tu. Eh, sorry, sir. Kau kan. Kau kan. Kau kan. Kau kan. Kau kan. Diam, diam, diam. Jangan kita kuat sangat. Okay, go, Aisha. Eh, hello. Ini scene berapa sih? Sekus! Sekus.